Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya semua. So harap semuanya baik-baik semua. So pagi ni kita akan ada session dengan Dr. Saidul tentang TID. So habis session TID ni kita akan terus dengan Din tentang apa ni performance analysis ataupun game analysis. Okay, selepas tu kita akan tengoklah pembentangan dan kita fokus kepada on the coaching lah, on the coaching side sambil kita bagi feedback. Dan lepas tu kita minta Cikgu Helmi untuk bentang SOP dengan apa ni checklist management. Okay, dan last kali saya akan tunjuk sikit lah apa ni tentang rugby education yang kita dah buat. So hopefully ada something lah yang kita boleh bagi ya. Selepas session yang dijangka tamat pada 12.30 ni, at least something lah yang macam boleh print out ke apa ke untuk jadikan sebagai dokumentasi untuk maintain ni. Maybe tak boleh siap sepenuhnya lah, tapi at least ada something lah. Okay, so itu saya. So without any further delay, saya jemput Dr. Saidul lah untuk tajuk talent identification apa ni. Assalamualaikum, selamat pagi. Nak share je lah pasal talent ID. Kebetulan slide ni dah ada. Slide yang ni buat untuk ASN. Patutnya benda ni dah jalan dengan ASN. Last minute tak jadi. Okey, jadi talent ID protokol ni untuk UPN dengan UPN Belgium, dan dia punya pendidikan 42 dari UPN dan 2 dari UPN. Itu terbatas pakai UPN, sebab UPN telah menggerakkan talent Belgium, telah menggunakan talent ID model ini di Belgium dengan di Netherlands. Sebab jumlah sana ada 2, satu dari Netherlands, satu dari Belgium. Baik, talent ID ni apa cara umumnya lah, macam mana kita nak pilih future players dengan melihat apa yang ada sekarang. Jadi lebih tepat ramalan itu lebih bagus ada model. Jadi untuk bentuk model ni perlukan banyak maklumat lah. Sebab kalau kita tengok apa yang kalau budak tu sudah 12 tahun, 14 tahun hebat, tapi bila makin dia orang besar, kehebatan dia berkurang. Okay? Jadi kalau kita tengok di Malaysia juga, kalau kita coach age group 6, saya cakap sebenarnya kalau kita play itu nak main untuk under 12, pilih tengok kaki yang mana lebih banyak bulu tu, maknanya lalunya potensi untuk menang tu lebih tinggi. Tetapi untuk bila umur dia 18 ke atas, bila umur dia 18 ke atas, potensi itu kebanyakannya dah hilang, apa kelebihan itu sebenarnya dah hilang. Okay? Ini disebabkan oleh proses kematangan dah, maturation. Okey, dalam dari segi idea talent ID, apa-apa event pun, okey, dan dia kata can we include the starting list. Kalau inilah contoh swimming, kalau boleh tak Malaysia masuk dalam starting list. Tapi ini kena planning yang betul lah. Macam juga dalam Malaysia, dalam mana-mana tournament rugby, boleh tak Malaysia masuk dalam kelompok yang sepatutnya berada di ujung lah, Olimpik dan sebagainya. Kalau ikut talent ID ni kita boleh lah, sebab planning tu lama. Boleh tak kita masukkan Malaysia? Itu juga dalam game lagi, di semua game. Jadi
idea dia dalam ID ni, kita nak tengok talent. Bila kita talent ID, budak tu tak main rugby pun lagi, kalau kita belajar rugby, budak tu tak main rugby pun tak apa. Tapi kalau itu berlaku, kita kena start very young age di talent ID. Kita nak tengok potensi dia dalam hati. Tapi kalau dah besar sikit, ni ada beberapa. Bila kita buat test, selalunya kita pilih dia orang ni, kita pakai testing. Macam-macam testing kita buat. Macam testing players. Tetapi isunya, adakah testing ni ataupun dia punya performance dalam testing ni stable sampai dia besar? Sebab semasa remaja, performance dalam physical testing sebagainya dia tak stable, bergantung pada growth and maturation. Okay? Itu yang susah bila kita train adolescent, remaja. Kadang-kadang remaja ni senang je, dia kalau kita tak training dia pun, dia punya physical performance improve. Kalau hari ni kita test dia, kemudian lagi setahun kita test lagi, physical performance dia improve. Not because of training, tetapi because of their growth and maturation. Jadi dalam remaja, isu dia sama ada satu, untuk dilatih training you tu betul-betul tak efektif. Efektif tak berkesan lah. Memang you akan tengok dia improve. Adakah improvement itu disebabkan oleh dia punya growth and maturation atau the effect of training? Itu satu lagi question mark dalam training of remaja. Jadi macam NDP ni banyak remaja lah kan. Kadang-kadang kita bagi dia testing sekarang, kemudian lagi 3 bulan dia testing, dia improve. Dia kata, training kita bagus. Sedangkan at that age, tak training pun dia akan improve. Jadi kalau kita buat training, kalau kita berikan, mestilah effect of training itu melangkaui the effect of growth and maturation, baru ada kesan latihan. Dalam kalau kita tengok pun, ahli sukan remaja di Malaysia, kesemuanya, bila saya katakan kesemuanya adalah lebih matang dia punya rakan-rakan yang bukan kita edit dalam sports je lah. Saya rasukan pun saya dah tengok maturation. At least yang berada di rasukan pun sebenarnya semuanya lebih matang daripada rakan-rakan sebaya dia di sekolah-sekolah biasa. Tapi bagusnya remaja di sekolah sukan tu, dia bagus dengan rakan sebaya dia di Malaysia, dan lebih bagus dengan rakan sebaya di luar negara, di US misalnya. Tapi di US tu bukan sportsman lah. Dia dah compare. Cuma perempuan di sekolah sukan, perempuan di ini tak ada perempuan kan. Mungkin ada perempuan kita kan lebih bagus pada dia peers rakan sebaya dia di Malaysia, tapi performa dia tak lebih bagus daripada rakan sebaya yang bukan atlet di luar negara. Terutamanya apa body strength. Malaysia punya atlet perempuan very poor apa body strength. Tak tahu sebab apa, tak tahu. Okey, jadi kalau kita tengok apa dia proses, adalah kita nak tengok mengenal pasti potential participant yang boleh jadi elite athletes dan sport. Jadi kita banyaklah proses-proses dia. Yang pentingnya kita nak tengok promising athlete with potential for success. Jadi kita tengok menemani dengan beberapa test. Okey, test ni kan kita nak tahu juga apa dia test yang
yang boleh membezakan. Itu satu lagi isu. Apa test dia yang sesuai? Okey, kalau kita lihat saya tunjuk kajian dekat Malaysia, kalau testing yang kita gunakan untuk predict future performance, kita dapati kalau kita buat pada umur 12 tu tak stable dia punya ramalan, tak tepat. Sebab kita dah buat kajian, budak-budak masa masuk sekolah sukan dia ada test kan. Kita guna tahu ada test kan, masa darjah 6. Okay. Jadi kajian yang kami buat di UPM, kita cari budak yang terpilih dan kita cari budak yang tak terpilih, dan kita test balik selepas beberapa tahun. Jadi sebab masa di umur dia 12 tahun tu dia terpilih disebabkan dia performance dia lah. Jadi kita nak tengok stability dia. Adakah dia bagus di masa umur 12 tahun, bagus juga masa umur dia 16-17 tahun. Sebab kita nak pastikan testing mana yang lebih boleh beramal. Jadi kita cari balik. Dan kebetulan budak-budak yang tak terpilih ni masih terus aktif dalam sukan walaupun dia tak masuk dalam sukan. Jadi yang kita test balik, kita dapati test yang digunakan tak boleh meramal dengan tepat lah performance dia pada umur yang lebih. Jadi kita tengok performance yang lebih stable adalah selepas dia 16 tahun. Yang masuk form 4 tu, kita test balik, tengok balik umur dia lepas berapa tahun, tengok testing dia pada umur itu lebih tepat untuk meramal dia punya performance potential daripada umur yang lebih dewasa. Jadi ini satu lagi maklumat untuk Karen Nadi juga lah, dekat Malaysia dan dekat benda yang sama juga dibuat di Belgium lah. Jadi terus pada tanya apakah tujuan kita buat NADP ni. Ada kata nak menang at age group sahaja. Kalau kita under 14, kita menang under 14. Jadi itu senang je lah. Itu kita punya aim, tenang. Kita pilih the performance at the time, tengok the best, yang boleh the best in physical performance, dan itulah yang boleh menang. Tapi adakah mereka ni yang main 14 tahun ni juga akan mencapai kejayaan pada masuk under 18 kan? Dan tentunya pada umur dewasa dah. Tapi kita sekarang kita tengok Rabi mungkin kita tengok juga apa yang kita pilih umur 12, 13 dan terus main, dan itulah players dia yang masih boleh menang. Bukan kita tak boleh, tapi masuk dengan itu apa sebagai training yang kita buat masih boleh. Tetapi kalau kita ada satu lagi the potential dari segi kedua dan sebagainya, mungkin lebih pintu lebih bagus lah. Kerana kita hanya bergantung kepada kita punya training system. Kita tak kira lah dia dah matang, kita cuba juga training dia. Tapi kata Nasruddin kita dia tengok budak dia, okey, lepas tu main tak okey kan. Jadi ini di antara isu-isu dalam pemilihan pada umur yang rendah. Jadi ya kita nak tengok berapa tahun dia program, 4 tahun, 8 tahun, 12 tahun, 16 tahun. Sebab di Belgium dah ada dia punya model. Dia start dengan umur yang very young. Dari situ dia tengok program tu 4 tahun, 8 tahun, perbadan 6 tahun. Okay. Jadi
Jadi kadang-kadang kalau kita tengok, kita buat pilihan juga, bila kita hanya bergantung pada performance, ada talent-talent yang akan kita ketepikan. Sebagai performance dia pada ketika itu tak bagus sangat banding dengan rakan dia yang dah sedia bagus. Sebab rakan dia sedia bagus ni bukan sebab dia bagus main, sebab dia lebih matang, dia lebih strong. Bayang yang cepat matang ni memang akan dia lebih stronger than their peers. Okay. Bab yang menang, yang age group ni pun kebanyakannya kalau kita nak compare, kalau kita tengok sejarah di mana-mana negara pun, yang menang masa age group tu kebanyakannya tim yang dia matang lebih awal. Tapi bila umur 18, bandingkan dia punya kematangan, sama ada kematangan ni biasanya bagi bertiga, lambat, biasa, cepat. Jadi kalau umur dah 18 tahun tu, kalau kita kaji balik kematangan dia, tak ada beza pun sama dia cepat matang atau lambat matang. Bahkan lambat matang tu yang lebih berjaya bila umur dia lebih meningkat. Sebab dia punya catch up growth tu, yang lambat matang ni biasanya dia akan lebih tinggi, lebih besar, lebih besar daripada yang cepat matang lah. Sebab cepat matang tu dia stop. Kalau dia form 2 dari 5 ke 6, cepat matang mungkin dia umur 20 tahun dia masih di menang 57. Sedangkan orang yang mungkin umur 14 tahun dia mesti 2, by the time dia 18 tahun lepas tu dah 58 dan sebagainya. Dan potensial ini boleh dikesan sebenarnya, boleh kita tahu dengan pengukuran tertentu. Growth potential. Okey, ada apa-apa nak tanya boleh tanya. Mungkin dah saya macam anda. Ini macam kelas saya ni. Ulang main phone. Kita ulang main phone. Apa terkesima. Ya, ada soalan. Belum lagi. Jadi inilah dikata isu-isu dalam talent ID. Bumi talent ID sedang terkenang. Tapi ini isu-isu dia, physical performance tak stable. Kadang-kadang tak stable. Yang muda menang masa muda tak semestinya menang masa dah dewasa. Dok, yang awal mature ni, lepas tu dok kata dia juga yang awal stop. Usually betul kan? So how can we nak bagi dia tak stop awal? Dia Tak mature boleh. awal, Tak ada. maturity dia pun kita boleh Tak ada. natural. Mana itu nature lah, Ini God given. tak ada. Mana tu ada satu Makanan ke tak boleh tak? Makanan ni hanya boleh membantu dia achieve dia punya maximum potential. Makanan bukan change dia punya potential. Okay? Dia setiap orang tu ada dia punya growth potential. Dan kita boleh bantu dia capai maximum potential dengan pemakanan yang betul lah. But we cannot change dia punya maximum potential. Okay, lepas tu kita tengok sebenarnya banyak genetik dah. Tinggi kita ni banyak dipengaruhi oleh kita punya parent. Okay. Jadi kalau kita dulu, mungkin kita dulu dengan pemakanan yang tak betul, kita tak achieve punya maximum growth potential. Anak kita bagi mungkin makanan yang lebih bagus, dan pasti dia dia boleh capai dia punya growth potential. Okay, keep the long term potential. Long term macam ni yang lalu ni the late bloomers lah, yang lambat matang. Kadang-kadang kita tak pilih dia. Keep my get selected that shouldn't be effect of growth and material complex interaction among us. Jadi ini di antara isu-isu yang kita kena tengok bila kita buat
talent ID lah. Sebab kalau kita kata okey, kalau kita buat talent ID based on hanya semata-mata termnya test, dan biasanya nak mudah orang ambil the top 5% yang bila kita buat test kita pilih. Jadi itu tak kurang tepat lah. Sebab kita hanya tak tengok pada benda-benda lain. Dulang form tu dah tinggi itu dah. Sekarang kamu tinggi itu lagi mana dia? Ali mencerah. Nak bodoh kau dia dah bodoh. Buka kita tak? Tu orang Dah lupa lagi. Bapak lu nanti. Okey, jadi apa yang kita nak cuba selesaikan dalam talent ID ni dalam semua game pun termasuk rugby lah. Kita nak memilih satu ialah apa daripada yang boleh meramalkan pencapaian akan datang daripada mengukuran masa sekarang. Susah. Jadi kita tengok ini yang kita dah buat. Yang dalam game biasa yang kita buat ialah physical performance, itu dah biasa. Anthropometry, ukuran badan, itu pun kita buat. Motor ability kurang kita buat. Tapi dalam Eugene ni dia masukkan motor ability. Motor ability, bila kita ada motor ability, apa kata Dr. Naim semalam, bila motor ability tinggi, kita trainnya senang. Trainability dia dalam apa-apa skill tu mudah. Kalau ada motor ability. Kemudian mencerna, ini latar kita menetap kematangan, mencerna status dan juga interest. Dan untuk membentuk model juga, kita kena tahu juga karakteristik of high performance. Kita ada ukuran sekarang, kita nak target yang akan datang. Jadi kita kena tahu karakteristik yang berjaya ni. Yang ini kita kurang data. Data kita kurang. Sebab itu kami masih perlu bersandarkan Eugene. Ini dia orang, ini dia punya apa tu kan? Data yang kita nak tu ada kat dia orang. Karakteristik of high performance. Kita tak ada lagi. Dia orang dah ada. Jadi sebab itu kita kena juga bukan kita tak boleh buat model ni di Malaysia, tetapi karakteristik of high performance kita tu tak ada lagi, tak lengkap lagi. Jadi kita tak tahu macam mana kita nak predict. Jadi sebab tu kita ada kerjasama dengan apa, dia dah buat dalam banyak tahun dah, lebih 10 tahun dah. Sebab itu Belgium penduduk berapa juta, dia lebih berjaya daripada bola pun Belgium kan dah kan ya kan. bola pun tak sesuai ke karakteristik European dengan Asian. Untuk international level you have to compete. Mana ada ke? Yang Eugene buat kan. Jadi karakteristik Target lah. high lah. Target kita kalau nak main kat Asian level, Hmm. kita kan. Tapi kalau kita ni target is more than that. Kalau you itulah if you compete kat international dia tu karakteristik dia orang juga lah. Dia comparison dengan New Zealand punya. So sekarang ni NRP kat mana? Target kita kat mana? Kita kalau nak pilih hanya pada apa, karakteristik high, misalnya high karakteristik. Jadi itu yang kita perlukan, nak predict high misalnya. Apa lagi? Ini karakteristik high performance ni, high strength. Jadi macam mana kita nak ramalkan benda tu boleh dicapai daripada keadaan sekarang. Karakteristik itu yang kita nak tahu. Jadi kita sesuai tak kita compare, memang kita kena compare dengan dia orang sebab kita nak compete dengan dia orang.